Dalam mempromosikan gaya hidup sehat, satu larian yang dikenali sebagai Monspace Earth Run 2017 dianjurkan di Pusat Convention Antarabangsa Putrajaya, PICC. Larian sejauh 7 km ini juga bertujuan bagi menggalakkan orang ramai mencintai dan menjaga bumi kita. Seramai 2,500 peserta menyertai termasuk pengurusi penganjur larian Raja Yong, Sofia Almarhum, Sultan Azlan Shah. Antara aktiviti yang diadakan ialah cabutan bertuah, pameran dan demonstrasi senaman. Selain itu, dua syarikat antarabangsa iaitu Cohalt and Fitness LLC dan Connect Academy yang berpangkalan di Amerika Syarikat bersama Global Connect Academy GCA dari Eropah turut menandatangani perjanjian persefahaman MOU bersama penganjur larian Monspace Earth Run 2017 iaitu Monspace Multinational Corporation. Ketua Eksekutif kumpulannya, Dato' Seri Dr. Jesse Lai berkata, MOU itu bertujuan mempromosikan aktiviti sehat seperti bersenam dalam kalangan masyarakat. Menurut perangkaan daripada Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO, menunjukkan kurang bersenam merupakan salah satu penyumbang utama kepada punca penyakit dan kematian di dunia.